Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Esensi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim disambut dalam majlis sambutan rasmi oleh Chancellor Jerman Olaf Scholz. Datuk Seri Anwar tiba di Chancellery Persekutuan tepat pukul 6 petang waktu tempatan. Lagu Kebangsaan Negaraku dimainkan diikuti lagu Kebangsaan Jerman. Istiadat kawalan kehormat oleh tentera Jerman Bundeswehr turut berlangsung. Terdahulu, Perdana Menteri membuat kunjungan kehormat ke atas Presiden Jerman Frank-Walter Steinmeier di Istana Bellevue. Ia merupakan kunjungan balas beliau selepas Presiden Steinmeier mengadakan lawatan ke Malaysia tahun lalu. Kedua-dua pemimpin kemudiannya mengadakan mesyuarat bilateral membincangkan hubungan dua hala Malaysia-Jerman selain isu Palestin. Sebelum itu, Perdana Menteri memulakan lawatan hari kedua beliau mengunjungi Siemens Energy. Siemens Energy merupakan satu daripada syarikat teknologi tenaga utama di dunia. Ia beroperasi di 90 buah negara, melibatkan sektor landscape tenaga. Malaysia kekal antara destinasi pilihan pelabur asing di rantau ASEAN. Menurut Menteri Miti, Malaysia mempunyai kelebihan tersendiri berbanding negara ASEAN lain. Dan sempena mesyuarat meja bulat, Perdana Menteri bersama 28 buah syarikat Jerman, Malaysia dijangka dapat meningkatkan pelaburan dari negara itu, antaranya dalam sektor aero angkasa dan tenaga. Penyusunan semula sekolah yang mempunyai kepadatan murid tinggi akan dilakukan. Menteri Pendidikan berkata ia bagi memastikan suasana pembelajaran lebih kondusif. Sementara beliau menambah kapasiti guru setakat ini mencukupi, jika terdapat kekurangan ia akan diatasi segera dari semasa ke semasa. Pusat dialisis akan dibuka di setiap negeri dalam tempoh 2 tahun. Menurut Menteri Sumber Manusia, ia bagi memberi khidmat perubatan kepada pencarum perkeso susulan keperluan yang semakin meningkat. Golongan pekerja merupakan kumpulan tertinggi mengidap penyakit buah pinggang. Sektor pelancongan di Kedah giat dirancakkan meskipun bulan Ramadan. Menara Alustar tampil dengan juadah menarik sepanjang bulan itu untuk pelancong berbuka puasa. Pelancong juga dapat nikmati pemandangan matahari terbenam. Ia dilaksana bagi menarik kedatangan pelancong sempena Tahun Melawat Kedah 2025. Sempena Ramadan ini juga, Majlis Perbandaran Langkawi menganjurkan Bazar Ramadan Pelancongan. Bazar ini memfokuskan makanan dan produk tempatan keluaran Langkawi untuk menarik pelancong. Selain itu, Bazar Syawal Pelancongan di Pekan Rabu Kuah juga diperkenalkan sebagai tarikan pelancongan sempena Syawal. Bagi mengimarahkan lagi bulan Ramadan, Bank Muamalat menggerakkan kempen subuh macam Jumaat dan cintai masjid di 14 negeri. Selepas solat subuh, program gotong royong akan dilaksanakan bagi membersih dan membaik pulih masjid terpilih. Pengoperasian kantin sekolah di Negeri Sembilan diteruskan seperti biasa sepanjang bulan Ramadan. Pengarah Pendidikan Negeri maklumkan ia bagi memudahkan kanak-kanak Muslim yang tidak berpuasa dan bukan Muslim untuk beli makanan pada waktu rehat. Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan berharap dapat kekalkan rekod sifar keracunan makanan di Bazar Ramadan tahun ini. Pengarahnya berkata tiada sebarang kes keracunan makanan dilaporkan di bazar melibatkan pengguna tahun lepas. Pemantauan akan dilaksanakan 180 petugas jabatan itu membabitkan 69 bazar Ramadan di seluruh negeri Kelantan. Baik, di Pulau Pinang, kesalahan tidak hormat bulan Ramadan akan dikuatkuasakan menerusi operasi bersepadu bulan Ramadan 2024. Ia digerakkan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Pulau Pinang. Timbalan Ketua Menteri Satu Negeri menjelaskan uzur syar'i bukan tiket untuk seseorang makan secara terbuka. Sebaliknya, dinasihatkan beli makanan dan makan di rumah atau kawasan yang tertutup. Penjara di Kelantan dilaporkan dalam keadaan kritikal apabila kapasiti penghuni melebihi 87%. Penjara di negeri itu hanya dapat menampung penghuni lebih 3,000 orang sahaja. Namun, terdapat lebih 7,000 banduan di penjara Pekalan Cepa dan penjara pusat koreksional Macam. Pengarah penjara Kelantan berkata, kapasiti itu melibatkan kemasukan penghuni sama ada sebagai banduan reman atau banduan sabitan.
Baik, ini perkembangan kes bunuh ibu tunggal Mila Sharmilah Samsusah pada Disember lalu oleh teman lakinya. Keputusan pindahkan kes dari Mahkamah Magistrate Batu Pahat ke Mahkamah Tinggi Muar akan diketahui 22 April. Tarikh berkenaan ditetapkan selepas pendakwaan telah dapatkan laporan forensik kes tersebut. 12,000 liter minyak diesel dianggarkan bernilai hampir RM50,000 berjaya dirampas dalam satu serbuan di sebuah premis di Dengkil, Selangor. Operasi dilakukan anggota penguatkuasa KPDN Cawangan Sepang menerusi Optiris 3 bagi membadras sindiket penyelewengan minyak diesel bersubsidi. Dua lelaki ditahan bagi membantu siasatan. RM13.4 juta ringgit nilai keseluruhan rampasan sindiket pengedaran rokok putih dan minuman keras oleh Kastam Negeri Sembilan. Ia menerusi dua serbuan berasingan di Pelabuhan Klang Utara serta Pandamaran, Selangor. Serbuan pada 26 Februari merampas minuman keras pelbagai jenama bernilai RM3.2 juta ringgit, manakala serbuan pada 11 Mac merampas rokok putih dan minuman keras bernilai RM10.2 juta ringgit. Ini pula sindiket pengedaran dadah di Setiawan, Perak. Polis berjaya menumpaskan sindiket terbabit menerusi serbuan di pusat hiburan pada Ahad. Menurut Ketua Polis Negeri, 152 orang ditahan dengan 25 daripadanya positif dadah. 14 merupakan lelaki warga tempatan dan 11 lagi wanita warga Vietnam dalam lingkungan usia 21 hingga 41 tahun. Pelbagai jenis dadah bernilai hampir RM3,000 turut dirampas. 17 individu terlibat kegiatan beri pinjaman wang tanpa lesen di berkas menerusi Op Venture di Johor. Tangkapan dibuat dari 5 hingga 6 Mac. Ketua Polis Johor maklumkan mereka yang ditangkap berusia 18 hingga 65 tahun. Bahan rampasan termasuk 26 telefon bimbit, 25 kad bank, 40 salinan kad pengenalan dan wang bernilai lebih RM48,000. Dalam hari itu, polis Johor menahan 87 individu termasuk 68 warga asing dalam serbuan terhadap 22 pusat urut tidak berlesen Sabtu lepas. Ketua Polis Negeri berkata kesemua 22 lelaki dan 65 wanita itu ditahan melalui opnode khas yang jalankan secara serentak di seluruh negeri. Pihaknya turut merampas peralatan digunakan untuk mengurut, buku catatan dan telefon bimbit berjumlah RM8,789. Setakat ini, sebanyak 382 ribu individu telah berikrar menjadi penderma organ di Malaysia. Angka tersebut didedahkan Institut Jantung Negara IJN yang menekankan keperluan kritikal untuk meningkatkan penyertaan penderma organ di negara ini. Dalam masa sama, IJN turut menyeru lebih ramai individu jadi penderma organ untuk membantu pesakit yang memerlukan. Subsidi ubat-ubatan kepada pesakit yang terima rawatan di semua fasiliti KKM masih dikekalkan. Ia bagi mengelak rakyat terbeban dengan peningkatan kos ubat. Menteri Kesihatan menasihatkan pesakit yang dapatkan rawatan di fasiliti kesihatan swasta agar buat perbandingan harga dengan merujuk harga panduan pengguna yang disediakan KKM. 14,000 permohonan kewarganegaraan bawah perkara 15A Perlembagaan Persekutuan akan diselesaikan sebelum akhir tahun ini. Ia melibatkan kategori anak luar nikah serta anak angkat atau anak terbiar. Menteri Dalam Negeri berkata terdapat 59,000 permohonan bagi kategori itu sejak 2013 dengan 35,000 daripadanya telah diproses. Laluan Seksyen 11 Persimpangan Bertingkat Taiping Selatan ke Persimpangan Beruas WCE dibuka kepada umum mulai tengah malam tadi. Menteri Kerja Raya berkata bersempena pembukaan jajaran baru itu, pengguna akan menikmati pengecualian tol sehingga 11 Mei. Dengan jajaran sepanjang 35.5 km itu, pengguna hanya memerlukan 20 minit sahaja berbanding 55 minit sebelum ini melalui laluan sedia ada. Kerajaan bersetuju skop pengecualian cukai perniagaan kepada perniagaan B2B perkhidmatan logistik diperluas. Menurut Kementerian Kewangan, usaha itu bagi mengurangkan cukai berganda daripada pengenaan cukai atas cukai bagi beberapa lapisan rantaian bekalan logistik. Dalam masa sama, Kementerian Kewangan akan terus mengadakan sesi liwat urus dengan pihak berkaitan, terutamanya daripada sektor logistik, bagi memuktamadkan pindaan ke atas garis panduan bagi penguatkuasaan.
Sementara itu, keuntungan operasi Khazanah Nasional Berhad melonjak 5.9 bilion ringgit untuk tahun kewangan 2023. Ia meningkat lebih 3 kali ganda berbanding 1.6 bilion ringgit pada tahun sebelumnya. Syarikat itu catat prestasi kukuh di tengah-tengah ketidaktentuan pasaran global. Pelbagai inisiatif dilaksana Mautek untuk menarik kehadiran lebih ramai pelancong asing. Fokus tertumpu kepada aspek promosi di dalam dan luar negara. Tahun lepas, 20.1 juta pelancong tiba di negara ini dengan hasil pendapatan menjejah 71.3 bilion ringgit. Untuk tahun ini sehingga 2026, 94.3 juta pelancong dijangka tiba di Malaysia. Maxis Berhad dan Nokia menjalin kerjasama mendalam untuk memacu ketersambungan generasi akan datang. Kerjasama jangka panjang antara dua pihak itu fokus kepada dua bidang berkaitan kolaborasi untuk meningkatkan keselamatan dan kebolehpercayaan rangkaian. Selain itu, membina sebahagian daripada ekosistem teras 5G Maxis bagi memenuhi keperluan ketersambungan masa hadapan. Kebanyakan negara Arab menyambut hari pertama bulan suci Ramadan pada semalam. Arab Saudi, Kuwait, Qatar dan Emiriah Arab Bersatu UAE mengumumkan Ramadan disambut pada Isnin selepas anak bulan kelihatan pada Ahad. Sementara umat Islam di Bangladesh, India dan Pakistan mula berpuasa hari ini selepas anak bulan kelihatan pada Isnin. Sementara itu, suasana suram menyelubungi penduduk Palestin yang menyambut Ramadan tahun ini susulan konflik yang berterusan serta tidak menunjukkan tanda-tanda akan reda. Lebih meresahkan apabila tentera Zionis meningkatkan operasi ketenteraan di Gaza. Semalam, Perdana Menteri Negara Arab Israel berkata operasi ketenteraan di Rafah kononnya tidak dapat dielakkan dan akan berlangsung selama beberapa minggu. Dalam pada itu, serangan rejim Zionis terhadap penduduk Palestin di Gaza masih berterusan dan hingga kini angka kematian dilaporkan sudah melebihi 31,000 orang dan hampir 73,000 cedera. Dalam serangan terbaru, tentera negara haram Israel membunuh 85 penduduk Palestin dan mencederakan 130 yang lain. Kira-kira 72% daripada mangsa yang adalah wanita dan kanak-kanak, manakala kematian akibat kekurangan zat makanan dan dehidrasi kini mencecah 25 orang. Bantuan terus diberikan kepada penduduk Gaza. Terbaru, Amerika Syarikat menghantar kapal pertama dengan peralatan untuk menubuhkan koridor maritim bagi penghantaran bantuan kemanusiaan ke wilayah tersebut. Bantuan tersebut digerakkan kurang 36 jam selepas Presiden Joe Biden mengumumkan Amerika akan menghantar bantuan kemanusiaan ke Gaza melalui jalan laut. Sebelum ini, Washington telah meminta Israel supaya memberikan ruang untuk membawa masuk bantuan kemanusiaan ke Gaza. 5 terkorban dalam nahas pesawat terhempas di negeri Virginia, Amerika Syarikat. Media tempatan melaporkan kejadian tersebut berlaku berhampiran sebuah lapangan terbang. Ketika ini, Lembaga Keselamatan Pengangkutan Kebangsaan Amerika Syarikat dan Pentadbiran Penerbangan Persekutuan masih menyiasat insiden itu untuk menentukan laluan penerbangan dan mengenal pasti mangsa. Hujan lebat di La Paz, ibu negara Bolivia, mendorong pihak berkuasa mengisytiharkan darurat. Langkah itu diambil susulan air sungai yang melimpah dan memusnahkan banyak rumah penduduk. Presiden Bolivia berjanji untuk menghantar lebih banyak bantuan di lokasi terjejas. Hujan lebat menyebabkan banjir berlaku di beberapa kawasan di bandar berkenaan hingga mengakibatkan bekalan air dan elektrik terputus selain jalan raya turut ditenggelami air. Di Indonesia, banjir dan tanah runtuh di wilayah Sumatera Barat telah mengorbankan 26 orang dengan 6 masih hilang. Hujan lebat yang berterusan beberapa hari mengakibatkan kediaman dan bangunan lain rosak teruk. Ketika ini, Agensi Mitigasi Bencana Indonesia mengetuai penyelarasan dan penilaian di kawasan yang terjejas serta mengagihkan dana bantuan kecemasan. Saudara Kanta 744 berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani dan selamat berpuasa.